Maka dengan ini saya serahkan sesi ucaptama pertama kepada ASP Joti Abing, Ketua Bahagian Sektor Jenayah Daerah Simunjan Sarawak. Dipersilakan. Salam sejahtera dan selamat pagi. Terima kasih saudara pengurusi majlis. Yang Arif, Tuan Gan Peng Kun, selaku pembentang ucaptama pertama pagi ini yang bertajuk Siasatan dan Pendakwaan dalam Jenayah Narkotik di Malaysia, dan seterusnya tuan-tuan peserta seminar SYAP 7 tahun 2018 Universiti Malaysia Sabah. Sebelum saya menjemput Yang Arif Tuan Gan Peng Kun untuk meneruskan ucaptama beliau, izinkan saya membaca sedikit latar belakang Yang Arif Tuan Gan Peng Kun. Yang Arif Tuan Gan Peng Kun merupakan Timbalan Pendakwa Rakyat di Jabatan Peguam Negara Negeri Sabah, mempunyai kelayakan akademik LLB Hons daripada Universiti Malayan, Master in Prosecution daripada University of Wollongong, LLM in Advocacy Skills Nottingham Trent University, dan mempunyai pengalaman berkhidmat di Jabatan Immigration Negeri Sabah, Jabatan Kastam Diraja Malaysia, Institut Latihan Kehakiman dan Perundangan, Jabatan Peguam Negara Cawangan Kuala Lumpur, dan seterusnya. Kini Yang Arif Tuan Gan Peng Kun bertugas sebagai Timbalan Pendakwa Rakyat di Jabatan Peguam Negara Negeri Sabah. Dengan ini saya menjemput Yang Arif Tuan Gan Peng Kun untuk menyampaikan ucaptama beliau. Dipersilakan. Terima kasih kepada Tuan Joti sebagai selaku pegawai pengenis saya pada pagi ini. Terima kasih juga kepada pihak universiti kerana menjemput Jabatan Peguam Negara untuk memberikan 1 jam punya ceramah pasal pendakwaan kes-kes atau dadah berbahaya, which is I hope boleh menarik perhatian tuan-tuan dan puan-puan sekalian lah. When I was a student, I try to avoid 8 o'clock punya kelas because tak boleh bangun. Tapi sekarang ni saya tengok because dah kerja, jadi tiap-tiap hari kena bangun jam 6 just to rush to the work. This is part of the routine sekarang. So for the students, I advise you all to menghargai peluang ini. Cuma hanya di live campus saja yang you orang boleh bangun ikut suka hati you orang. Tapi masa dah kerja, there's no more that such freedom untuk bangun jam berapa. So appreciate that life. I really miss the live campus. Jadi sebagai pembuka cara, mungkin saya terus kepada slide saya lah. Just a few slides. I hope it can fit the 1 hour punya slot for me. The first slide is pasal Dangerous Drugs Act ni. First I go for possession. Okay, the first is offence of possession lah. Kebanyakan kes-kes yang melibatkan milikan, dalam bahasa Melayu dipanggil milikan, adalah Section 12.2 di bawah Akta Dadah Berbahaya. Section 12.2 ini menyatakan bahawa
no person shall have in his possession, custody or control any dangerous drugs to which this part applies. So yang penting yang sudah saya highlight di sana ialah possession, custody or control. That is the operative word for kalau for offence for the possession. Dan kesalahan bagi offence of possession ini ialah denda tidak melebihi RM100,000 atau penjara tak melebihi 5 tahun atau kedua-duanya sekali. Tapi biasanya kes-kes macam ni dia akan melibatkan jurisdiction magistrate. Magistrate biasanya akan melihat kepada berat dadah tersebut dan selalunya akan bagi lebih kurang dalam the range is between 2,000 and 3,000. Dia bergantung pada berat dadah. Kalau 0.0 something gram of methamphetamine, then it's what 2,000 to 3,000 ringgit. Tak pernah lagi sampai 100,000 lah. Dan for the offence of possession ni, the Act also provided increased penalty. Okay, penalty yang lebih berat untuk di bawah section 39A subsection 39A subsection 1, iaitu penjara tidak kurang, shall not be less than 2 years but shall not exceed 5 years. Tidak kurang daripada 5 tahun dan tak lebih daripada 5 tahun. And boleh juga dikenakan sebat tidak kurang daripada 3 sebat dan tidak lebih daripada 9. Itu untuk section 39A1 ni bagi sebab kebanyakan kes-kes di Sabah ni melibatkan dadah jenis methamphetamine ataupun dalam bahasa orang tempatan dipanggil syabu. Kalau section 39A1 untuk syabu ialah berapa gram? Lebih daripada 5 gram. 5 gram atau 5 gram dan kurang daripada 30 gram untuk 39A1. Okey, solusi untuk 39A2. Tambah lagi, ini untuk dadah yang lebih berat, iaitu lebih daripada 30 gram dan kurang daripada 50 gram, iaitu penjara untuk seumur hidup dan tidak kurang daripada 5 tahun dan sebatan tidak kurang daripada 10 sebatan. Dan untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, penjara seumur hidup ni berarti penjara selama 30 tahun. Okey. Increased penalty based on the weight of the drugs found on the suspect. Sebab seperti yang saya terangkan tadi, dia melibatkan berapa berat dadah yang dijumpai dalam milikan suspek. Khususnya saya pergi kepada possession. Dalam kesalahan dadah ini ada 2 elemen, iaitu possession kalau untuk possession sahaja dan juga untuk kesalahan mengedar dadah, trafficking. Kalau trafficking, we have to prove 2 elements, possession and trafficking. Kalau for possession sahaja, kita lihat pada berat dia kurang daripada 50 gram. For dadah jenis syabu, then we have to prove only element of possession. Dalam possession ini ada 2 elemen pula, iaitu elemen physical element dan juga a mental element, which must both be present before possession is made out. Apakah itu physical element dan apakah itu mental element? The physical element ialah the accused must not only be so situated that he can deal with the thing as if it belonged to him. For example, have it in his pocket or have it lying in front of him on the table. Jadi contohnya, saya ada sebatang pen di poket saya. Ini menunjukkan physical element of the possession. Benda pen ini memang di bawah kawalan saya, di dalam poket saya. Jadi physical element telah pun dipenuhi. Secondly, and this is more lebih susah dan lebih teknikal untuk dibuktikan, ialah mental element. Mental element ialah it must also be shown that he had the intention of dealing with it. Intention iaitu niat.
as if it belonged to him, should he see any occasion to do so. In other words, that he had some animus possidendi. Intention is a matter of fact, which in the nature of things cannot be proved by direct evidence. And this is another difficulty for the prosecution to prove. Cannot be proved by direct evidence. It can only be proved by inference from the surrounding circumstances. Whether these surrounding circumstances make out such intention is a question of fact in each individual case. Jadi, berbalik kepada pen saya di poket. Physical element telah pun dibuktikan. Tapi, mental element, adakah ini pen saya? That is the issue yang selalu menjadi, orang kata, permainan antara prosecution and the defense kalau nak prove the element of possession untuk kes-kes dadah ini. Saya boleh kata bahawa walaupun pen ini ada dalam poket saya, tapi ini bukan pen saya. Saya tolong Tuan Jauting untuk pegang. Tadi saya disuruh saya, dia minta tolong saya untuk pegang, untuk simpan. Saya boleh cakap macam tu. Ini bukan pen saya. Kalau tak ada nama lagi kan, ada pen tu jenis yang ada nama. Kalau ada nama saya, then it's clear cut case, mental element dibuktikan sebab ada nama saya. Kalau ada nama Tuan Jauting di pen ini, maka we have more difficult case to prove. The prosecution have more difficult case to prove bahawa this pen is belong to me. Seterusnya, champion loan. Ini apa yang saya baca tadi adalah daripada kes champion loan versus public prosecutor, it's a 1956 case. Dan juga disebut quoted again by PT versus Abdul Rahman Akif, the case court of appeal case, pasal case possession tadi. Selain itu ada direct possession, dua elemen tadi, mental element and also physical element. If there is no the prosecution cannot prove the direct evidence on on possession, then we have a presumption. Dalam akta dadah berbahaya, dia ada presumption, anggapan di bawah section 37 paragraf D. Apa yang kita cakap, any person who is found to have had in his custody or under his control anything whatsoever containing any dangerous drug shall, until the contrary is proved, be deemed to have been in possession of such drug, and shall, until the contrary is proved, be deemed to have known the nature of such drug. Baik. Katakanlah saya nak bagi contoh apa pada back. Saya tengah jalan di Jalan Gaya Street. Tiba-tiba polis datang tangkap saya pegang satu bag warna hitam. Elemen custody, elemen custody telah dibuktikan sebab itu adalah jagaan. Tapi sekarang ni, the prosecution have to prove, seperti yang saya cakap tadi, the mental element. Adakah dia tahu apa yang dia bawa itu adalah dadah? Jadi, kalau susah nak buktikan dengan direct evidence, kita pakai this provision, presumption ini untuk buktikan, bukan untuk buktikan, untuk invoke the presumption bahawa since that I am in custody of the black plastic bag which contain the drugs, then I be deemed to know the content of the plastic bag. That is the beauty of this section 37D. And nanti saya akan cakap pula pasal siapa punya burden, beban pada siapa untuk mematahkan anggapan sedemikian. Tapi when the police catch you with the plastic bag, then you are in hot soup. Kalau dalam plastic bag itu ada dadah. Okay? That is for presumption of that is for element of possession. Now I go to offence of trafficking, pasal pengedaran dadah. Pengedaran dadah ini, tak apa, go one by one. Section 39B. Selalunya yang kalau tuan-tuan dan puan-puan dengar dalam TV itu, siapa yang kena tangkap di mengedar dadah ialah di section 39B, Akta Dadah Berbahaya, iaitu kesalahan mengedar dadah berbahaya. Okey, seperti juga elemen milikkan, possession tadi, they have this direct trafficking.
Section 2. Section 2 Akta Dadah Berbahaya adalah memberikan definisi ataupun makna kepada elemen perkataan trafficking, mengedar. Section 2 menyatakan trafficking includes the doing of any of the following acts: manufacturing, importing, exporting, keeping, concealing, buying, selling, giving, receiving, storing, administering, transporting, carrying, sending, delivering, procuring, supplying, or distributing. There's more than 10 definisi diberikan oleh akta kepada apakah maknanya mengedar. Dalam kes Ong Acuan, ini adalah kes berkenaan dengan direct trafficking. Dia kata, walaupun berat dadah itu sikit, katakanlah 5 gram untuk metafetamin, untuk sabu 5 gram. Tapi kalau elemen trafficking di bawah Section 2, katakanlah dia bawa daripada UMS, dia bawa pergi ke One Borneo, tujuannya untuk dijual, maka itu menepati elemen mengedar. Walaupun berat dia adalah sikit, dia punya amount of the drug itu adalah sikit, tak sampai ke orang kata statutory akta yang 50 gram tadi, 50 gram for sabu tadi. Okay? In the case of an accused caught in the act of conveying from one place to another, okay, controlled drugs in a quantity much larger than is likely to be needed for his own consumption, the inference that he was transporting them for the purpose of trafficking in them would, in the absence of plausible explanation by him, be irresistible. 15 gram, adakah dia untuk tujuan? Biasanya kalau accused ni ataupun suspect, dia akan bagi alasan ataupun defense pembelaan untuk tujuan berubat, ubatan. Jadi adakah untuk kes Ong Acuan, adakah 15 gram sabu itu betulkah untuk diguna dia ataupun betulkah untuk dijual kepada orang lain for personal consumption? As a matter of common sense, the larger the quantity of drugs involved, the stronger the inference that they were not intended for the personal consumption of the person carrying them, and the more convincing the evidence needed to rebut it. That means kalau semakin berat itu jumlah dadah, jadi semakin susahlah accused ataupun suspect tertuduh nak kata bahawa okey, dadah ini bukan untuk saya sendiri, bukan untuk dijual kepada orang lain. Itu mengikut kes Ong Acuan. Seterusnya, kita juga ada presumption of trafficking. Seperti juga presumption of possession tadi, kita juga ada presumption of trafficking yang diperuntukkan di bawah Akta Dadah Berbahaya. Any person who is found in possession of weight and type of drugs. Kalau tuan-tuan dan puan buka section 310 perenggan DA, dia akan list down berat dan juga jenis dadah tersebut. Otherwise, that in accordance with the authority of this act or any other written law shall be presumed until the contrary is proved to be trafficking in the said drugs. Itu adalah anggapan pengedaran. Selanjutnya kita akan buktikan the direct element of possession and we use the presumption of trafficking because dadah berat dadah itu lebih daripada 50 gram for sabu. Penalty, as you all know, is punishable with death, dihukum gantung sampai mati. Sebelum Akta A1558 comes into effect. Akta A1558 comes into effect, berkuat kuasa pada 15 Mac, around 7 months ago, baru lagi. It gave the courts the power to sentence the accused to life imprisonment and whipping of not less than 15 strokes instead of sentence the accused to death. Jadi sebelum ini kita ada mendengar banyak cerita dalam surat khabar yang menyatakan bahawa the government will
terus buang elemen hukuman mati untuk kes-kes kesalahan-kesalahan mengenal dadah. Tapi at the end of the day, the parliament come up with something that give and take. Okay, hukuman mati masih tetap dikekalkan, tapi kalau nak bagi hukuman penjara seumur hidup, iaitu 30 tahun, maka beberapa elemen perlu dipenuhi. This is the elemen yang perlu dipertimbangkan oleh mahkamah sebelum menjatuhkan hukuman penjara seumur hidup. A. There was no evidence of buying and selling of a dangerous drugs at the time when the person convicted was arrested. B. There was no involvement of agent provocator, AP. Or C. The involvement of the person convicted is restricted to transporting, carrying, sending, or delivering. Maknanya kes-kes yang melibatkan keldai dadah. Dan D. That the person convicted has assisted an enforcement agency in disrupting drug trafficking activities within or outside Malaysia. Kes-kes yang saya jalankan, iaitu sebab akta ini buat kuasa mengambil kira retrospective effect, termasuklah kes-kes yang ditangkap sebelum akta A1158 ini berkuat kuasa. Jadi kesusahan dia, A, B, C memang there's no difficulties. Yang D, yang mahkamah menghadapi kesukaran sikit, bahawa adakah seseorang tertuduh itu telah membantu pihak penguatkuasa, polis, kastam dalam mengganggu sebarang aktiviti pengedaran dalam atau luar Malaysia. Selalunya seseorang suspek itu ditangkap, dia akan di record statement, dipanggil percakapan peramaran. Jadi selalunya kita akan tengok sebagai DPP, kita akan tengok sama ada dalam percakapan amaran itu adakah dia berbagi maklumat. Dadah tu dapat daripada siapa? Daripada si Yasir nama dia. So bukan sahaja setakat bagi maklumat tentang Yasir, tapi adakah maklumat tersebut membantu pihak polis atau pihak kastam untuk mengesan si Yasir dan seterusnya menggagalkan apa-apa networking, the drug trafficking, drug selling or drug buying networking yang melibatkan Yasir. Jadi it's very difficult to prove yet that the accused had assisted the enforcement agency sebenarnya. I got the case when bila the accused mendedahkan ada satu nama kepada pegawai penyiasat, dan saya minta pegawai penyiasat untuk meneruskan siasatan sebab biasalah orang kampung dia akan buat nama panggilan, bagi nama panggilan apa A ke apa semua kan. Jadi IO bagi tahu saya tiada. A tu macam mana nak cari, tiada sebab very general. Saya minta dia siasat tengok dia punya handphone, adakah nama itu ada dalam handphone dia atau tidak. Nowadays everybody use handphone, very rare people tak guna handphone. Jadi adakah nama dia itu disimpan dalam dia punya kontak Dan kebetulan, saya tak tahu lah kebetulan itu betul ke tak, we also don't trust the accused 100%. Kebetulan pula nama yang dia bagi itu ada dalam the kontak dia punya handphone. Jadi saya pun minta IO, you have the number, you check dengan telco. Check dengan telco, memanglah ada keluar nama dia dengan IC number, sebab sekarang ni telco pun because of the government punya requirement, dia kena register. Prepaid ke postpaid of course lah, tapi prepaid pun kena register. Bila you beli the SIM card kan, you have to register. Tulis nama, tulis handphone, tulis IC number, tulis alamat. Jadi it appears in the record of the telco. Okay, ada nombor IC, check pun dengan JPN. Check dengan JPN memang ada keluar nama dia. JPN pun ada record that person yang disebut oleh the accused, the suspect in the case tu. Jadi IO pun dengan anggota detektif dia semua pergilah cari di kampung alamat dia tu lah. Tapi tak jumpa. This is very common lah, pergi ke tempat alamat tu memang tak jumpa, especially di Sabah, because there's no number of tak ada nombor rumah, hanya ada nama kampung.
So pergi cari kat kampung memang tak jumpa lah. But at least that can be used by the defense to say that okay, this accused had already assisted the enforcement agency. Okay. Khususnya I'm talking, okay, this is all about the trafficking. This is the double presumption. I think I need to talk about double presumption because it's macam academic environment in setting. Kalau in practice memang kita tak akan cakap pasal double presumption juga, tapi for this purpose of knowledge kan, dulu ada double presumption. Okay, pasal presumption ini bila mahkamah, okay, when the courts invoke presumption against an accused, it is for the accused to rebut the presumption on the balance of probabilities. In a criminal case, termasuklah kes-kes dadah, the beban untuk membuktikan OKT adalah salah ialah terletak pada pihak pendakwaan. Okay, you are innocent until proved guilty. Bukan you are guilty until proved innocent. Okay, so beban tu memang terletak pada prosecution for the whole case to prove the case beyond reasonable doubt. I hope you pernah dengar the terms of beyond reasonable doubt lah. Dan mengapa mahkamah cakap kalau dah mahkamah sudah invoke the presumption, the burden is on the accused. Itu ada kes PP lawan Yubarat dan juga Engkoi lawan public prosecutor. Dua kes ini yang meletakkan yang create law yang menyatakan bahawa when the court invoke the presumption, it is for the accused to rebut the presumption. Dan beban standard untuk rebut the presumption is on the balance of probabilities, atas timbangan kebarangkalian, which is lower than standard beyond reasonable doubt. Kalau ikut percentage tu, beyond reasonable doubt is that 100%, at least 100% lah. Kalau balance of probabilities, kalau kita bagi percentage dia 51%. So memang rendah. Sebelum ada satu kes yang nama kes tersebut yang Muhammad Hassan. Sebelum kes Muhammad Hassan, pre-Muhammad Hassan, the courts are allowed to invoke presumption provided under section 37D and DA together, the so-called double presumption. Dan satu kes Muhammad Radi Yaakob yang mana ini kes Mahkamah Agung Malaysia, yang mana mahkamah telah membenarkan operation of double presumption. Bila sudah ada presumption of possession, milikan, boleh terus guna presumption of trafficking. Walau bagaimanapun, pada tahun 1998, this is I think 98, but I think it's 97 the case, but it was reported in the Law Journal in 1998, telah tidak membenarkan penggunaan double presumption. Ini adalah kata-kata hakim yang amat Arif Chong Siu Fai dalam menyampaikan penghakiman mahkamah. In our view, to constitute possession under section 37DA of the Act, so as to be capable of forming one of the ingredients thereunder, thereby giving rise to the presumption of trafficking, there must be an express affirmative finding as opposed to legal presumption of possession as understood in criminal law based on evidence. Okay, saya postan balik kepada go forward tak boleh postan. Possession yang tadi boleh. Presumption tadi section 27DA. However, this one. Okay, any person, apa
yang mahkamah tadi cakap is pasal section 37 DA. Any person who is found in possession, okey, nampak perkataan possession tu. Itulah mahkamah persekutuan kata that possession cannot use possession di bawah section 37D, iaitu presumption of possession tadi. Dia kena ada direct evidence of possession, iaitu physical element dan juga mental element. Direct physical possession, tak boleh pakai presumption of possession, itu 37D kalau nak guna DA. Itulah cakap mahkamah persekutuan tadi ya. The Federal Court, which kalau ikut dia punya orang kata reasoning dia, memanglah betul kalau dari segi makna kamus dictionary meaning, memang betul apa yang hakim bercakap. Tapi ia akan mendatangkan kesukaran kepada pihak pendakwaan untuk membuktikan kes-kes mengedar dadah terhadap tertuduh. Tapi pada yang masa yang sama, mahkamah sebagai orang kata sebagai arbiter of justice ya, haruslah membuat imbangan antara kepentingan masyarakat dengan kepentingan tertuduh. Jadi di sini bila mahkamah membuat keputusan ini, dia telah membuat imbangan terhadap hak asasi tertuduh. Sebab kalaulah seperti yang saya terangkan tadi, kalaulah presumption of possession dan presumption of trafficking dibangkitkan, maka tertuduh mempunyai kesukaran sebab beban itu akan terletak pada tertuduh untuk membatalkan ataupun mematahkan anggapan pengedaran dan anggapan militan tadi. And of course, we prosecution, we are not happy with the decision of Muhammad Hassan. And in 2005, we tried to strike down Muhammad Hassan, tetapi tidak berjaya. Malangnya tidak berjaya. Dalam kes Tan Takrib, this case I think it was dalam federal court ni. Biasanya dulu federal court ni dia adalah mahkamah tertinggi di Malaysia. Ada 3 hakim akan dengar kes, tapi sekarang ni dia sudah letak 5 hakim. Tetapi bila kes Muhammad Hassan, 3 orang hakim membuat keputusan, Tan Takrib ini diputuskan oleh panel seramai 7 orang hakim, 7 judges. So it seems menunjukkan betapa pentingnya peruntukan tentang presumption of trafficking ini, sebab ia melibatkan hak asasi tertuduh. Walau bagaimanapun usaha kita tidak berjaya, Mahkamah Persekutuan agak keberatan. Mahkamah Persekutuan pada tahun 2005 agak keberatan untuk menyatakan bahawa keputusan dia sendiri adalah salah, walaupun hakim lain. Okey. Tetapi dalam kes itu sebenarnya 7 orang hakim tadi, ada seorang ini yang agak nakal sikit, yang tidak bersetuju dengan 6 orang hakim lagi, iaitu yang Arif Agustin Paul. Masa tu beliau David Agustin Paul, beliau masih lagi hakim Mahkamah Rayuan. Tetapi bila dia pun dijemput untuk mendengar kes di peringkat Mahkamah Persekutuan, ini adalah alasan yang diberikan oleh Yang Amat Arif Steve Shin dan ini yang Arif Agustin Paul. Mengapa beliau tidak bersetuju dan mahu supaya double presumption diguna pakai kembali. Seterusnya, isu dia, if the prosecution is precluded from using double presumption, okey, kau tidak kenakan guna double presumption, macam mana bila nak prove possession? Bukan senang nak prove possession. Saya dah bagi orang kata satu macam equaling, okey, custody and control plus knowledge, iaitu intention, adalah equal with possession. Jadi untuk proof possession kita kena ada jagaan dan kawalan ditambah dengan pengetahuan. Seperti yang saya bagi contoh tadi lah, ditangkap dengan beg plastik hitam, itu adalah jagaan dan kawalan, dan juga mesti mengetahui bahawa apa yang terkandung dalam beg plastik hitam tersebut. How to prove knowledge?
mengikut kes Mahkamah Rayuan, kes Wong Nam Loy, pengetahuan haruslah by inference from surrounding circumstances. Saya boleh bagi lagi satu contoh, kes terdengar pengendalan dadah. Tertuduh ni dia ditangkap oleh pihak polis di depan restoran Fukian. Tahu Fukian? Fukian 3 distrik tu. Hopefully tuan-tuan dan puan pernah makan di sana lah. Dia tengah duduk di sana dengan satu paper bag. That paper bag contain apa nama susu baby and apa? And mom. Okay. Dia punya lawyer ni, I think dia punya lawyer pun agak bijak juga, because dia when dia cross examine, dia soal balas apa saksi-saksi polis yang ditangkap dia. Dia tanya adakah enmam itu adalah bertutup, dan juga dalam enmam tu ada lagi satu plastik. Macam kalau kita beli susu baby ni kan, dalam kotak dia tu ada lagi yang dia punya plastik yang macam timah, warna timah tu kan, yang kena potong. So dahlah kotak enmam tu macam tak pernah dibuka, tapi plastik timah tu yang mengandung darah tu pun di-seal baik-baik, macam baru lagi, tak pernah dibuka, macam baru, mengikut gambar. That is the case, that is the challenge by the defense untuk membuktikan bahawa accused no knowledge. Dia cuma bawa saja itu paper bag. Sebab mengikut accused, dia kata ada seorang kawan dia suruh di Imago, suruh dia bawa itu paper bag pergi bagi kat seorang kawan dia lain di Fukuyen, Jalan Gaya Street, Jalan Gaya. Itu dia punya defense. So dia kata, accused kata, okay, saya cuma tolong kawan saya bawa dari Imago. Saya tak tahu pun apa kandungan yang terdapat dalam paper bag tersebut. Here, dia memang sudah ada custody sebab dia ditangkap dengan paper bag tersebut. Tetapi inilah yang susah. Nak kata OKT ataupun accused itu tertuduh tu tahu apakah kandungan dalam paper bag yang dibawa. And it is, of course, in the case of Wong Nam Loy, dia kata, by inference of circumstances, surrounding circumstances, and from that circumstances, kotak enmam tu masih pun bertutup, the plastik timah pun masih seal baik, cannot prove bahawa dia ada knowledge, dia accused ada knowledge. So that is what the defense tried to say lah. Okay. One of the surrounding circumstances is conduct. Satu lagi ialah biasanya yang kita pakai ialah conduct, kelakuan tertuduh. Ini mengikut kes Palendade, penghakiman yang Arif Augustin Paul tadi ya. In another case, dalam kes Palendade, beliau yang menyampaikan penghakiman mahkamah untuk guna pakai kelakuan tertuduh. Kelakuan tertuduh ini kalau mengikut akta keterangan anda relevan di bawah section 8 dan section 9. Kelakuan tertuduh ini bila polis dah cakap memperkenalkan diri, identified as police, and then kamu lari. Satu. Kedua, katakanlah yang contohnya yang dispointer yang kamu pegang, jalan pegang, kamu buang. Bila polis cakap, cakap polis, buang. But the most the conduct yang paling menunjukkan guilty ialah lari. Terus dia lari. Kalau setakat kata okey dia berpeluh, nampak muka nampak cemas, that is more difficult to prove because dia boleh kata bahawa dia tak tahu, tiba-tiba macam kes tadi kan, dia tolong kawan dia bawa saja itu paper bag, tiba-tiba polis datang, of course lah. Kalau saya pun saya terkejut. Kalau tiba-tiba polis datang, saya tolong kawan saya bawa itu paper bag, tiba-tiba polis datang serbu kan, saya buat akan terkejut. Tapi kalau dia lari itu tunjukkan, itu memang akan menunjukkan bahawa there's something in his mind. He knows apa yang dibawa dalam paper bag itu. Dan juga dalam kes Teh Hok Leong ini, is another federal court case. Teh Hok Leong orang kata mengembangkan lagi, expand what evidence of conduct can be used
Dalam kes Pek Holyong ini adalah kes di mana OKT ataupun accused ditangkap di airport. The defense, sebab macam saya cakap tadi, the defense akan kata okey, dia tidak lari. Masa dia kena tangkap oleh polis airport tu, dia tak lari. Itu menunjukkan bahawa dia tak tahu apa kandungan beg yang dia bawa. Tetapi Mahkamah Persekutuan dalam kes Pek Holyong tu kata, okey, kalau you nak kata dia tak lari, you kena tengok dia punya environment. Di airport, security dia tip-top, CCTV merata. You cannot do anything within the airport, kecuali mungkin di tandas lah. Tandas I think they don't install the CCTV. Tapi kalau di airport memang ada CCTV, memang security dia memang tip-top. So Mahkamah Persekutuan dalam kes tu kata it's futile attempt. Kalau you try lari pun you takkan lepas ke mana. I got one case yang juga di airport, case cannabis. The accused was just only 21 years old. Dia dua kali dia lari. First time dia lari dengan polis narkotik KKIA tangkap dia dengan dia bawa tu bag trolley. Biasanya kita kalau ke travel kita akan bawa check in tu bag kan. Bawa tu dia dah lari dah. Satu kali melari ke arah immigration. Immigration di tengah atas. Kalau kita di arrival hall di KKIA is kat bawah, dia lari ke atas tempat immigration, kena tangkap di sana, turun balik, okey, masuk dalam bilik narkotik KKIA, keluar pula sebab dia orang nak scan tu bag, ada pinjam scanner machine by custom, pinjam tu bag, lari lagi keluar, dan sebab dah dekat dengan pintu keluar, lari lagi keluar, dapat tangkap juga. But his defense, dalam dia punya defense, dia kata dia lari sebab is another case of so-called keldai dadah lah. Dia daripada KL, saya berjaya. Dia kata dia tolong itu kawan dia. So dia tolong bawa itu bag. Kawan dia yang packing semua itu bag. Dia tak tahu what was inside the bag. Even though the bag was checked in under his name. So bila sampai ke KK, dia disuruh untuk hantar itu bag kepada seorang lagi kawan dia yang menunggu di ruang menunggu di arrival hall. Dia punya alasan is that I try to bring the police to the friend who waited for me outside the arrival hall. Itu alasan dia. Kalau tuan-tuan dan puan-puan boleh percaya ke tak? Of course, we prosecution kata it's not possible, tak masuk akal. You try to lari, try to bring the police, try to kejar itu. Okay, di sini lah dia kata okay, inilah kawan yang akan ambil itu bag. Padahal saya kata you boleh cakap dengan polis kata okay, there was someone waiting for me outside. Tak apalah sampai lari keluar, because the law impute that if you run, then there's a conduct to show that you are guilty. Seterusnya, okay, with effect from 15 February 2014, the double presumption be applied. Okay, sudah lebih kurang berapa tahun, 15 tahun, around 15 years. The prosecution was precluded from using the double presumption. Then in 2014, the Parliament amend the Act dengan memasukkan section 37A, notwithstanding anything under any written law or rule of law, a presumption may be applied under this part in addition to or in conjunction with any other presumption. This is not because that we don't respect the human rights of the accused, but because the statistic of drug trafficking cases increasing. That's why the Parliament have to take these measures untuk memasukkan semula double presumption ini. Sebab prosecution tak boleh di mahkamah tak boleh pakai double presumption of case Muhammad Hassan. Seterusnya, issues and challenges. Issues and challenges, defense of innocent carrier. Ini adalah pembelaan yang banyak digunakan oleh tertuduh. Accused was asked by friends to carry bags from one place to another. Bags were not belong to accused. Bags were not packed by accused. Bags were not locked. Ini adalah keadaan-keadaan di mana kes-kes melibatkan kes-kes airport. Punya kes-kes airport, dia kata dia tolong kawan dia dari Hong Kong, dari Iran, dari Afrika,
datang ke Malaysia untuk dia tolong kawan dia bawa saja. Dan beg itu kadang-kadang tak berkunci, maknanya dia akan cakap bukan dia yang packing itu bag. Jadi inilah dia punya pembelaan dia. Tetapi mengikut kes PP versus Helena Purnamasari, I think Helena Purnamasari is Indonesia ni. Mahkamah Persekutuan telah memutuskan bahawa dalam keadaan-keadaan di mana kamu sepatutnya tanya, kalau kawan suruh kita hantar you bag, you sepatut tanya apa ada dalam bag tu, bisa tengok apa dalam bag tu. So mahkamah kata kalau you tak tanya, you are taken to know. Dari segi undang-undang there's no more, dia panggil doctrine of willful blindness. Okay, dia akan dianggap tahu. Identity of drugs. Sebab masa mencepu bagi saya, jadi saya kena bagi dia 5 sudah sekarang. Identity of drugs. Ini kes tahun 1992 di mana polis yang pergi menangkap dadah itu, dalam polis report dia kata dadah itu adalah serbuk. Tapi ahli kimia, dalam laporan kimia dia kata dadah itu ada jenis berketul, hablu. Jadi itu juga boleh menimbulkan keraguan tentang identiti dadah. Adakah dadah yang dirampas tertutup, ada dadah yang sama yang dianalisa oleh ahli kimia dan seterusnya yang sama dibawa ke mahkamah. Identity of drugs, ini ada isu kedua. Dan juga berat dadah. Khususnya duty of prosecution to call witnesses. And okay, what happened if the witness cannot be traced? Ini adalah masalah yang selalu yang kami hadapi bagi pihak pendakwa, because we have to prove our case. If we don't have the witnesses, terutamanya civilians, orang-orang awam, kereta, pemilik kereta, pemilik rumah, because bicara kadang-kadang ambil masa setahun, 2 tahun. By the time bicara dah kes ditetapkan untuk bicara, pemilik kereta sudah tak dikesan, pemilik rumah sudah tak dikesan. I got one case yang pemilik kereta dah tak dikesan. Kereta pun dilepaskan kepada pemilik dia by the order of magistrate under 413. Kereta pun tak dapat dikesan. Dua-dua tak dapat dikesan. So what happens if the witness cannot be traced? We can admit the witness recorded statement. Biasanya di pegawai penyiasat dia akan record statement under section 112. Section 112 ni boleh digunakan untuk digunakan sebagai keterangan di mahkamah. Tetapi kenalah syarat dia kenalah tunjukkan kepada mahkamah bahawa usaha-usaha telah dibuat untuk mengesan saksi tersebut. Okey. Apa antara notis? Okey, I skip. Hostile witness. Hostile witness ni ada satu lagi kes yang sama kongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan. Dadah dijumpai di satu premis perniagaan. Suspek itu adalah adik kepada penyewa premis itu. Dan mengikut dia punya percakapan wawantu dia yang dirakam oleh pegawai penyiasat, dia kata memang bilik tempat dadah dijumpai itu hanya dipakai oleh adik dia saja, di accused saja. Tapi bila saya panggil dia sebagai saksi di mahkamah, dia terus tukar 360 degrees, bukan 180 degrees. Dia terus tukar, kata okey, bilik itu pun saya ada kunci, saya boleh masuk, orang lain boleh masuk, bukan saja adik saya boleh masuk. Padahal masa-masa pegawai penyiasat ikut statement dia kata kunci hanya dipegang oleh adik dia, OKT, dia accused. Itulah masalah yang kita hadapi bila dengan hostile witness ini. And then conflicting testimonies of prosecution witnesses. This is another problem. Kalau mengikut kes PE Bencin ini, dia hakim dia memahami bahawa dua orang tidak boleh menyatakan benda yang sama. Dia lihat benda yang sama, tapi dia tak boleh memberikan keterangan yang sama kalau dua orang. Sebab dia dah pada sudut berlainan. Satu berdiri di sudut dekat pintu, satu berdiri di sudut dekat tingkap. So dia punya observation tu lain. Tetapi dalam kes kes Gong Ming Han dia kata, sebab ada pencanggahan keterangan saksi pendakwaan, jadi terdapat keraguan. Dia buang itu kes. Dan ini juga yang saya hadapi, saya juga mempunyai satu kes yang telah dibuang because of conflicting with testimonies of the witnesses. Saksi polis dia pergi tangkap, berlaku pergelutan. Lawyer tanya, sebab dia pegang plastik bag itu, plastik bag juga.
saksi nombor 1 dia kata plastik bag itu masih ada dalam genggaman tangan walaupun berlaku pergelutan. Panggil saksi kedua cakap plastik bag itu telah jatuh ke tanah. That is the conflicting witnesses which the court akan take into account. Dan of course kalau ada conflicting macam tu, the percentage of menang kes adalah tipis. Seterusnya, self-administration. This is another topic. Section 15(1)A ini ada kes during, kes air kencing. Penalty dia fine not exceeding 5,000 or to imprisonment for a term not exceeding 2 years. Dan dia juga ada increased penalty 39C. Kalau sudah ada 2 previous conviction, maka kenalah 39C, iaitu tidak kurang daripada 5 tahun. 39C 2. Issues and challenges for section 15(1)A. Dulu bukan dulu juga, 2017 tahun lepas, kes Nur Syariful Rizal, penggunaan 1 atau 2 botol air kencing. Kalau mengikut keperluan yang dibuat oleh Perintah Tetap Ketua Polis Negara dan juga garis panduan Kementerian Kesihatan Malaysia, dia kena ada 2 botol. Jadi Mahkamah Rayuan dia bersetuju dengan ujian peguam. Dia kata Perintah Tetap Ketua Polis Negara dan juga garis panduan ini mempunyai kuasa undang-undang. Jadi dia kata since in the case Nur Syariful Rizal hanya guna 1 botol, dia buang tu kes. Walaupun air kencing dia positif. Jadi for that period, sehinggalah ada kes Rosman Sapri ni, kita ada I think in Sabah kita ada lebih kurang 5 kes di mana magistrate telah membuang kes disebabkan hanya menggunakan 1 botol walaupun air kencing adalah positif. Dan pada tahun ini ada kes Rosman Sapri ni. Jadi Rosman Sapri menyatakan bahawa Perintah Tetap Ketua Polis Negara dan garis panduan Kementerian Kesihatan Malaysia tidak mempunyai kuasa undang-undang kerana ia tidaklah dibuat di bawah Akta Dadah Berbahaya dan tidak dibuat oleh Menteri di bawah Seksyen 47. Jadi itu balik, penggunaan 2 botol dikembalikan semula. Sudah. Okey, terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan. Saya harap saya tidak menjemukan tuan-tuan dan puan-puan dengan ceramah saya. Terima kasih. Saya difahamkan ada sesi soal jawab. I try sebab saya di sini, saya cakap terus terang, kalau policy matter I cannot answer because that is supposed to be answer by my HQ. Saya cuma boleh jawab soalan-soalan berkaitan dengan penguatkuasaan saja. Thank you. Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih kepada Yang Arif Tuan Gan Pengkun atas ucaptama yang bertajuk Siasatan dan Pendakwaan dalam Jenayah Narkotik di Malaysia sebentar tadi. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan peserta seminar, seharusnya kita mempunyai slot untuk soal jawab, tetapi memandangkan masa kita kurang mengizinkan dan kita mempunyai beberapa ucaptama selepas ini, kita teruskan dengan acara seterusnya. Dengan ini saya mengucapkan sekali lagi banyak terima kasih kepada Yang Arif Tuan Gan Pengkun atas ucaptama sebentar tadi. Jadi masa ini saya kembalikan semula kepada pengurusi majlis untuk meneruskan majlis yang seterusnya. Terima kasih. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada ASP Joti Abing yang merupakan
Ketua Bahagian Siasatan Jenayah Daerah Simunjan untuk bertindak sebagai LO kepada penceramah kita pada pagi ini. Baiklah, sebagai tanda penghargaan kepada Yang Arif Tuan Gan Pengkun, Timbalan Pengarah Pendakwa Rakyat Negeri Sabah, atas kesudian hadir dan memberikan perkongsian, dipersilakan sekali lagi ASP Joti Abing untuk menyampaikan cenderamata kepada penceramah untuk ucaptama pertama. Dipersilakan. Terima kasih sekali lagi diucapkan untuk sesi ucaptama pertama.